Allah hari ini. Ketuk-ketuk! Ketuk! Alamak, hai. Mula-mula saya rasa macam nak berhenti tahun ke-15 ni. Nadilah saya fikir dulu, eh. Nak berhenti ke tidak ke? Sebab rasa ni sambutan dekat belakang ni macam meriah sangat. Ketuk-ketuk! Alhamdulillah, saya dah sampai Jaya Senawang. Selebriti yang saya nak ketuk hari ini bukan sebarang selebriti, ya. Yang penting selebriti ni minat sis. Walaupun dia dikecam oleh netizen, katanya hoyo, katanya gila glamour. Hey, Husnuzan di bulan Ramadan. Ketuk-ketuk, Ramadan. Alhamdulillah. Jom kita tonton, ketuk-ketuk Ramadan. Jom kita tonton, ketuk-ketuk Ramadan. Dan jangan number one. Alhamdulillah. Masuk, masuk.
lirik tu? Lirik pun aku suka lirik kan. Antara lirik ustaz yang si suka, kau jangan gigih sangat nanti kau kena kritik. Yes. Alhamdulillah ustaz. Walaupun lagu cantik tu